sapu hitam haji ni, kau boleh ke? Oh, sapu haji lah pula. Oh, Tak sini dia. Dengan dia punya band. Alright. Dia kalau ada changing room sebelah dia, dalam bilik tu ada changing room, dia kena ada ni. Kalau dia toilet tu, toilet je. Guys, bounce je guys. Masuk, kalau bilik memang tak ada apa-apa. Kalau ada changing room, ada kita nak locker. Keluarkan lah sebab dia tak ada sebab kalau tak boleh nanti dia akan dikasih no equipment baik lah. Kalau ada changing room Tak number, alright. Untuk bilik yang tak ada hak equipment supaya masa kita print out room by room nanti toilet tu ada. Kalau you tak ada wire sibu ni, bilik tu dia akan tak tulis. Dia tak print out. Macam hot toilet ni boleh Hot letak toilet wire sibu lah. Wire sibu boleh. Tapi mungkin kat sini dia ada special item dia nak apa? Tapi dalam gambar tak ada. Tak ada dia. Saya takut dia letak yang magical side apa tu? Yang stool tu, yang letak gambar orang yang contaminated kan. Dia nak simpan buang kat situ. Tak tahu lah aku. Dia user akan komen lah. Dia nak bawa masuk kan. Bawa masuk ni kita tak wine kosong. Oh, power dia kat situ. Staff pantry pun sama. Saya minta. Saya nanti kita ambil standard yang ada 8 tu. Wait. Ada staff pantry. Lagu tu lah. Okey, you ambil yang staff pantry kat mana tu, tapi kena delete lah. Item yang tak kenal macam kita ada sofa kan. Tak perlu lah sebab dia tak ada sofa. Betul saya boleh buka satu second stand dulu kot tak apa-apa. Sebab yang dekat hospital tu, pantry tu semua standard. Dia kena ada 4 kursi, lepas tu 2 sofa. Dia 8 orang duduk dalam tu. Sofa dengan kursi, dengan meja. So itu standard. That's why kita, tapi bila pantry itu staff rest. Pantry dia sama je. Tapi dia tengok requirement kau individu department tu nak. Dah on dah tu. Tak mana? So kan kita pergi ke, okey dah. Saya nak tengok ni, dia rekod dia ada tak ada. Pergi ke Solid lah. Oh, kotor. Tak sini dulu. Tak ada. On. ni tak apa. Sebalik tau. Sini. Kau nak on tau. Oh, yeah. Ambil lah, dah hijau. Alright. Tak apa. Pergi dekat rumah ni boleh tak? Siap ajar tu, suruh on. Tu lah. Gila lah. Dia orang, betul lah. Dia Boleh ada. Next. Okay. English. Espanyol lah. Oh, bukan? Oh, jangan ada. Alamak, saya. Aduh. Hello? Ni lagi Pak Salam. ONC. Yang bawah ni ONC. Okey, dia kena sama. Ni patut dia kena sama. Ini tak boleh. Sebika, betul. Dia buang jadi ONC je. Dia ONC dia awak. Ada tapi tak saya tinggi lah. Dah ambil daripada side banyak dah. Ni nak buat dia. Sebab dia dah ada ni. Dia kena buang. Dia buang semua uji dulu. Tak boleh. Sebab dia dah ada. Dia nak Basic. record pun tak boleh. Yang nak delete pun tak boleh. Oh, kalau macam tu tak apa lah, pakai yang pull kat sini punya dulu. Nanti setting terus. Buang G. Tak mudah dah. Tak satu. Betul. Sebab dia kena ikut ni. Ikut yang sama. Ikut yang depan dia. Lepas tu bertambah nombor belakang. Oh, kalau macam tu boleh juga kalau dia Contohnya yang LG1 tadi. Kita kena bawa dia. Patut ini. boleh lah, boleh. Kalau nak buat dia baru lah. Okey. CG tadi tu LG kan. Salam tuan. LG. Ni G. Tapi kita tak Tapi kalau dia letak ONCG, terus hilang tu semua. Memang lah. Sebab dia baru belum ada lagi, tak masuk lagi. Sebab itu saya dah buat. Memang. Tak apa, dia buang dia ada lagi. Sebenarnya kita tak ada. Dia tak hilang. Tapi kalau saya type balik ONC, baru dia keluar balik. Dia kena balik, dia letak ONC. Biasa Biasa kita department, kita tak letak sampai 5 tau. Kita letak 4 je maximum, paling banyak ni. Paling banyak pun
Buat baru lah. Kau ayun. Tengok bab dia. I say. 5K 32. Oh, betul eh? 32 kan? Alright. Jap. Spek. Jadi maksud saya. So department jadi you akan ikut je lah kalau 36 lah. ONCG. Okey tu. Lepas tu start dengan dia punya bilik-bilik ONCG. Satu T. Flash storage baik. Dia 4 lagi kan? Nombor 4 kan? Memory 16 gig. Ada lagi 2 MT kosong baik. Boy, ada lagi 2. Beres. Nombor 1. Kan 4 kan? Dia punya standard. Alright, okay. Sama lah spek yang macam kita nak. Sama.